Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Kokoci TV. Jaga sikapmu. Kalau kau tak suka, sini. Sini lah. Sini lah. Eh, masuk lah. Eh, stop. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. Satu, dua, tiga. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.